Jadi kita kau pasti dalam. Ini hui. Oh, telah serap. Dok. Dok. Tak kelap ke di kau rak kau esih kis dua mam. Nah, betul leh rupat mesin. Wah, kerana kau pasti nasi tak. Bel tamaram. Hani makik di di sini hai. Ibu lagi hot di bas. Hui hilak. Ingat di rus di lak. Ui nam. Ang mga sabi na hila. Ika ang mga krapo yung mga member. Asik pa yung mulis dilem. Ika yung sabi mo yun. Na sabi ko yun. Tapos di hik sarabs na ako. Bibi sa bro. Eh, huwag nyo na, dakit. Hes na kis doa beram. Hatta las dot. Era win go starin wudin nit dit dap mas nadro. Tara wis dit dum beri. Ana el kis deso khain upa. Era pran yo big nan. Eh mi leva si kis ni nusus nemro. Ana el buh grapa. Hen ila vena ka tsara bdas. Ira go busi se. Eh, daru hamin kis dalusi ta hoblek eh itnas. Ila Kang wajah lagi ni kerat. Hei lu segera, hei lu segera, boy bu. Hei si. Anak Zedra. Anak Zedra pernah bu. Hei lepas lak. Ha, na na. Anak lak lepas lak. Ia tu nak apa? Wajah ni kita apa? Hei, wajah ni mungkin lebih serat lagi semua. Ila, lahiran. Hei, nasional lu kelib. Oh, kita dua beram. Bus lu bisa lo. Asal saya bang dilim, mak istirahat kekai. Eh, mak dah lek, mak ini nak. Ia sendiri kalau lah, boy. Hello. Mak yang lagi sendiri ni masih okey bis. Ia sendiri kemas. Ia sendiri yang besar. Ia sendiri. Tapi lu kuman rosu. Ia sendiri saya pun jadi kena aliran. Hah. Ia. Ia. Ia sendiri kena aku. Yeah, you know.